kasih Datuk Ini Pertua, terima kasih rakan sahabat saya Kubang Krian. Tadi disebut tentang bagaimana penguasaan kumpulan-kumpulan apa nama gangster ini ke atas pasukan polis, dan saya percaya bahawa sudah tentu mereka bukan menguasai daripada rank yang di peringkat bawah, daripada private biasa ataupun lance corporal ataupun corporal. Sudah tentu ini mempunyai rangkaian dengan pihak pegawai atasan. Adakah ini bermaksud apa yang disebut oleh Yang Berhormat tadi bahawa dia membabit secara langsung pihak ketua polis negara? Sebab sebelum ini kita melihat bahawa banyak aduan-aduan yang disebut oleh berbagai-bagai pihak tentang penglibatan ketua polis negara dalam apa nama memberikan ruang yang begitu luas kepada kumpulan-kumpulan kongsi gelap ini, seperti mana yang disebut di Johor Bahru satu ketika dahulu. Jika ini berlaku, ini menunjukkan bagi saya, adakah Yang Berhormat setuju bahawa menunjukkan bahawa bagaimana kelemahan yang berlaku dalam pihak polis itu sendiri yang memerlukan kepada satu rembakan secara yang lebih besar, dan tidak wajar untuk ketua polis ini yang saya dipahamkan akan urat-uratnya akan disambung lagi perkhidmatan dia untuk satu tahun lagi setelah penyambungan tugas dia telah pun disambung setahun yang lalu, dan kini dipahami ke atas saya bahawa perkhidmatan beliau itu akan disambungkan lagi. Jadi kalau ini berlaku, maka sudah tentu bahawa imej polis itu tidak akan dapat diperbaiki. Sebab bagi saya bahawa rang undang-undang ini yang dibentangkan kepada kita ini sebenarnya memperlihatkan bahawa kerajaan semua tidak ada kepercayaan kepada pihak polis. Kerajaan sendiri sudah tidak ada kepercayaan kepada pihak polis. Walaupun saya bersetuju dengan rang undang-undang ini, ya, bersetuju dalam beberapa perkara ini, tapi menunjukkan bahawa dia kata kalau ada aduan apa-apa, jangan report kat polis, report kat Suruhanjaya ni. Maknanya tak ada kepercayaan bahawa polis boleh bertindak secara secara telus. Saya rasa pandangan pokok sana itu juga perlu diberikan perhatian, dan saya rasa zaman Yang Berhormat kebelah batas menjadi Perdana Menteri dahulu, beliaulah yang sangat tegas yang memberikan pandangan kepada pembaikan polis Raja Malaysia ini. Dan beliaulah sebenarnya yang mencadangkan supaya IPCMC itu dipercepatkan, dan saya rasa rakan-rakan yang lain yang bersetuju. Itu tahun 2004 di awal beliau memegang tampuk kekuasaan, beliau mahukan IPCMC ini, dan beliau jugalah yang telah membawa mempertegaskan dan meminta dipercepatkan tentang wujudnya akta SPRM dan Suruhanjaya ini. Saya rasa tidak salah untuk petang ini kita merakamkan penghargaan kepada bekas Yang Berhormat Menteri Malaysia. Dan KPI yang diwar-warkan itu, yang dicadangkan, mesti dilihat benar-benar KPI itu berjalan. Dan Pokok Sena tadi, Hormat Pokok Sena mencadangkan supaya paling tidak pun saya nak tahu kenapakah IGP kita disambung tugas. Sedangkan kalau melihat, saya rasa tentang KPI kita secara umum terhadap prestasi yang ada pada dalam negara kita ini, peningkatan kes jenayah, kemudian along yang berleluasa, dan juga masalah-masalah yang melibatkan tentang keselamatan negara, ayat terus mempertikaikannya. Jadi saya mengharapkan ada satu report tentang KPI tentang IGP kita ini. Tapi dengan penuh penghormatan kita kepada pasukan Diraja Malaysia, saya rasa tidak semua di kalangan mereka itu yang bermasalah. Kerana pernah disebut oleh bekas IGP bahawa terdapat 60% lebih gawai IGP, pegawai kita, polis kita di Bukit Aman itu yang sangat ingin bekerja dengan ikhlas dan telus, tapi masih ada lagi gangguan-gangguan yang perlu diperbetulkan, dan kita mengharapkan supaya isu ini dapat diselesaikan dan kita dapat menikmati satu sistem keselamatan yang lebih baik. Sila. Terima kasih Datuk Yang Dipertua, terima kasih rakan saya daripada Kubang Krian. Adakah Yang Berhormat bersetuju bahawa
Saya bersetuju tadi mengatakan bahawa tidak kesemua polis itu yang tidak punya integriti yang tinggi, ada polis yang punya integriti yang tinggi. Tapi ada masalah juga kepada pihak polis dalam mereka menjalankan tugas ini. Kadang-kadang yang membabitkan kepentingan, pertembungan kepentingan kerajaan dengan kepentingan rakyat, dengan kepentingan apa nama semua pihak ini, kadang-kadang mereka terpaksa diheret dengan percaturan politik bagi kepentingan Barisan Nasional. Umpamanya dalam kes-kes yang membabitkan parti-parti politik, khususnya parti-parti pembangkang, kadang-kadang mereka terpaksa bertindak berlebihan daripada apa nama kemanusiaan dan juga peruntukan undang-undang yang telah sedia ada. Jadi umpamanya sampai kepada penglibatan mereka untuk mengheret speaker Dewan Undangan Negeri keluar daripada dewan umpamanya. Sehingga memaksa mereka untuk apa nama menangkap orang yang pakai baju hitam umpamanya. Sehingga terpaksa mereka menangkap orang yang mogok lapang, orang puasa pun lapang pun salah, jadi kenyang pun salah, jadi susah bagi rakyat. Sehingga memperlihatkan bahawa tindakan polis itu kadang-kadang tindakan budak-budak. Apa polis ditangkap orang pakai baju hitam, kena kalau macam apa nama padang serai, kalau dia pakai baju cerah pun nampak dia gelap, orang tangkap. Macam saya pun sekini jelah, saya pun gelap juga. Jadi maknanya ini sudah satu tindakan yang tidak sewajarnya. Akibatnya ialah daripada apa nama campur tangan politik ke atas pihak penguat kuasa ini, khususnya kepada pihak polis. Terima kasih, Pokok Senang. Saya faham, dan pada hari itu pun saya pun ditangkap sama. Dan kita haraplah apa yang berlaku di Perak tu kita jadikan satu pengajaran, dan harap speaker kita yang mulia tidak akan diangkat dengan kursi-kursinya sekali keluar daripada Dewan Yang Mulia ini. Kita harap begitu, tidak akan berlaku ini pada masa yang akan datang. Dan saya bersetuju tadi supaya biar ada wujud suatu apa kata separation of power itu jelas. Tak mahu kita melihat polis dipergunakan masuk ke dalam dewan itu dan melakukan tindakan-tindakan yang tidak sepatutnya pada hari itu polis bertindak sedemikian rupa. Kalau nak menjatuhkan speaker dalam dewan-dewan, jatuhkan. Itu tak ada masalah. Tapi yang amat berhormat Menteri Besar Perak pada waktu itu, tidak ada masalah untuk dijatuhkan. Tapi dalam sistem yang betul, dengan cara yang betul. Tapi bukan dengan cara yang kita lihat pada waktu itu sangat sangat malukan negara dan dunia pada waktu itu. Silakan. Ya, terima kasih Tuan Speaker. Saya nak tanya kepada Kumpulan Kerian, adakah jawapan yang diberikan oleh Timbalan Lautan Menteri dalam negeri hari itu berkenaan dengan tindakan yang dibuat oleh anggota polis seolah-olah dia mengesahkan dan membolehkan polis mencerobohi Dewan Undangan Negeri? Jadi di sini saya ingin penjelasan, adakah itu merupakan satu integriti yang tinggi? Jadi kalau boleh kita minta bahawa pengasingan kuasa itu dijelaskan sejelas-jelasnya supaya tidak lagi berlaku di mana-mana Dewan Undangan Negeri di seluruh negara Malaysia ini. Jadi saya lihat bahawa jawapan yang dibuat oleh yang berhormat Menteri Dalam Negeri hari itu merupakan satu pengabsahan bahawa pimpinan boleh mengarahkan ataupun boleh mencerobohi Dewan Undangan Negeri apabila ada pihak-pihak tertentu yang berkepentingan mengarahkan mereka untuk melanggar peraturan dan juga membelakangkan pengasingan kuasa itu sendiri. Saya minta penjelasan daripada Kumpulan Kerian. Terima kasih. Dan yang berhormat Kumpulan Kerian, boleh tak kita lapor kepada Suruhanjaya baru ini, polis pagi itu menyekat